Hai dan Assalamualaikum, welcome back. Saya Munifah. Seperti yang kita ketahui, Islam berasal dari Arab dan dengan cepat berkembang ke seluruh Timur Tengah. Walau bagaimanapun, hari ini 1400 tahun selepas Nabi, negara dengan bilangan Muslim terbesar tidak berada di Timur Tengah. Ia berada di pinggir dunia Islam, iaitu di Asia Tenggara. Indonesia adalah negara dengan jumlah umat Islam terbesar di dalamnya, diikuti rapat oleh Pakistan. Indonesia bersama-sama dengan Malaysia dan Brunei membentuk poket unik tamadun Islam India. Jadi, bagaimanakah ketiga-tiga negara ini menjadi Islam? Jalan Sutera. Pinggiran dunia Islam dengan Afrika Sub-Sahara Barat di satu pihak dan Asia Tenggara di sebelah yang lain adalah terlalu jauh dari heartland Islam di Timur Tengah untuk penaklukan tentera. Maka, wilayah-wilayah ini dibawa masuk ke dalam kediaman Islam bukan melalui tentera tetapi dari pedagang. Memandangkan perdagangan adalah sangat penting dalam cerita ini, maka kita bercakap tentang perkara itu dahulu. Perdagangan Lautan Hindi. Pada zaman purba, perdagangan wujud antara China, India, Timur Tengah dan Eropah. Perdagangan ini mengambil dua laluan, satu laluan darat yang biasa dikenali sebagai Jalan Sutera dan lagi satu melalui laut, iaitu Lautan Hindi. Laluan ini bermula dari Laut Merah melalui pantai India ke Pulauan Melayu sehingga ke China. Ia bergantung kepada angin bermusim yang dikenali sebagai monsun. Perjalanan pergi balik dari Laut Merah ke China mengambil masa 3 tahun kerana pelayar sering terpaksa menunggu angin yang baik untuk bertiup. Memandangkan pelayar sering menunggu di bandar pelabuhan di sepanjang perjalanan, ia menyebabkan rangkaian bandar terbentuk di sepanjang laluan dengan komuniti pelayar yang ketara dari kawasan yang berbeza. Selepas kedatangan Islam, laluan ini didominasi oleh orang-orang Islam dan oleh itu sejumlah besar orang Islam menetap di pelabuhan-pelabuhan penting di sepanjang laluan itu di sekitar Lautan Hindi, termasuklah Kepulauan Melayu dan China. Kepulauan Melayu. Guangzhou juga dikenali sebagai Canton mempunyai jumlah besar penukar Islam tetap yang berkahwin dengan wanita tempatan dan akhirnya mewujudkan masyarakat Cina Muslim yang dikenali sebagai Hui. Namun, interaksi antara Islam dan orang Cina ini tidak selalunya aman. Pada tahun 879, orang Cina mengusir orang asing yang tinggal di Guangzhou termasuk orang Islam. Umat Islam ini bergerak ke atas laluan perdagangan ke Asia Tenggara. Sebilangan besar daripada mereka menetap di Empayar Sriwijaya yang merupakan empayar Buddha di Pulau Sumatera, sekarang dikenali sebagai Indonesia. Kepulauan Melayu adalah tampalan empayar kecil Hindu dan Buddha. Dari akhir abad ke-9 hingga pertengahan abad ke-14, kita dapati beberapa bukti tentang sebilangan kecil umat Islam yang tersebar di seluruh Nusantara. Mereka ditemui dalam perniagaan perdagangan dan juga di mahkamah diraja. Islam begitu mantap di rantau ini pada abad ke-14 bahawa terdapat beberapa bukti ahli dinasti pemerintahan Majapahit yang merupakan dinasti Hindu-Buddha telah memeluk agama Islam. Pada tahun 1360-an dan 1370-an, umat Islam diusir sekali lagi dari China. Kali ini bukan sahaja peniaga tetapi pegawai kerajaan juga. Dinasti Yuan yang merupakan dinasti pengganti Mongol telah menggunakan sejumlah besar orang Islam dalam kedudukan yang berkuasa. Selepas kemerosotan mereka, dinasti Ming mengusir orang Islam ini dan menggantikan mereka dengan pegawai Cina. Mereka iaitu orang Islam berpindah ke Pulau Melayu juga membuka pintu kepada kehadiran politik Islam di sana. Kesultanan Melaka. Abad ke-14 menyaksikan banyak politik Islam terbentuk di Asia Tenggara. Mungkin yang pertama ialah Kesultanan Brunei yang diasaskan sekitar 1360-an. Sistem mengatakan mungkin kerana terdapat pertingkaian tentang tarikh ia diasaskan. Walau bagaimanapun, pemerintahan Islam terpenting yang diasaskan pada masa itu ialah Kesultanan Melaka di mana Raja Singapura terakhir iaitu Parismara mengasaskan kota Melaka dan memeluk Islam sekitar 1400 CE. Melaka dengan cepat termasuk dalam senarai pelabuhan penting laluan perdagangan. Selain Melaka, orang Islam boleh ditemui di bandar-bandar yang memerintah di seluruh Nusantara. Mereka memerintah sebahagian besar Sulu, Maluku dan kebanyakan bandar di sepanjang pantai Jawa dan Selat Melaka. Banyak bandar ini tidak menghasilkan apa-apa dan mereka pada dasarnya adalah orang tengah dalam dua perdagangan.
Pertama, mereka hanya membeli barang dari kapal yang datang dari China dan meletakkannya di atas kapal yang menuju ke Arab. Kedua, mereka membeli rempah harta dari pedalaman kepulauan yang sebenarnya diperintah oleh empayar berbeza yang dalam kebanyakan kes ialah bukan Islam. Rempah-rempah di Kepulauan Melayu ini boleh dikatakan bernilai tinggi seperti emas kepada orang Eropah selepas berlakunya Perang Salib. Ketibaan Eropah. Di Eropah, orang Venetian memegang monopoli ke atas perdagangan rempah. Mereka membelinya dari Timur Tengah Muslim dan menjualnya kepada orang Eropah. Ramai raja-raja Eropah mula jengkel dengan fakta bahawa Venice yang mereka panggil Datuk Haluk boleh meletakkan apa sahaja harga yang dikehendakinya. Ini bercampur dengan penaklukan Konstantinopel pada 1453 membawa kepada peningkatan keinginan untuk melalui jalan pintas Timur Tengah dan Venetian sepenuhnya. Pada tahun 1498, Vasco da Gama mengelilingi benua Afrika dan mendarat di India menyediakan cara untuk melakukan perkara itu. Serangan Portugis. Mereka melihat potensi dalam usaha untuk mengawal perdagangan rempah, jadi mereka memulakan perluasan tanah jajahan. Selat Melaka adalah titik terpenting dalam perdagangan ini kerana hampir semua rempah mengalir melalui sini. Jadi pada tahun 1511, Portugis menyerang dengan 19 kapal tempur dan mengambil alih. Mereka juga mengambil titik penting lain di laluan perdagangan seperti Goa, Pantai Kuala dan Selat Hormuz. Mereka dapat melakukan ini kerana kekurangan pihak berkuasa pusat yang mengawal dan melindungi laluan perdagangan. Perkara yang paling dekat sekali yang pernah berlaku ialah Zheng He atau dikenali Laksamana Cheng Ho, seorang Laksamana Muslim Cina yang mengetui armada 60 kapal melintasi laluan untuk mendapatkannya dan membuat perjanjian perdagangan. Walau bagaimanapun, pada tahun 1431, Maharaja China memusnahkan tentera lautnya kerana tidak ada ancaman kepada China di Lautan Hindi. Portugis pada mulanya sangat berjaya dan bahkan dapat mengalihkan 1/3 daripada perdagangan di sekitar Tanjung Harapan dalam beberapa dekad. Tetapi dalam keseluruhan ujian ini mereka melakukan dua kesilapan besar, iaitu yang pertama ialah mereka terlampau melebihkan nilai Melaka. Melaka sudah tentu titik penting untuk perdagangan, tetapi pelabuhan yang lain ada potensi untuk maju, maka terjadilah pedagang meninggalkan Melaka dan berpindah ke Sulu, Brunei dan Sumatera. Pedagang ini sekali lagi adalah orang Islam. Tentera Salib Portugis. Kesilapan kedua Portugis ialah membawa agama Katolik kepada penduduk tempatan. Baru sahaja menolak orang Islam dari semenanjung Iberia, Portugis melihat diri mereka sebagai tentera salib menentang Islam dan mahu menamatkannya di mana-mana sahaja mereka pergi, termasuklah Afrika Barat dan Timur serta Asia Tenggara. Ironinya, ini membawa kepada peningkatan Islamisasi Asia Tenggara. Kota-kota Islam di pesisir pantai adalah pemimpin dalam penentangan terhadap penguasaan Portugis yang semakin kejam. Ramai yang menyertai perjuangan dan memeluk Islam dalam proses itu. Memeluk Islam membolehkan mereka menyambung ke dunia Islam yang lebih luas, di mana mereka boleh mendapatkan bantuan menentang orang Eropah. Beberapa bantuan memang datang daripada orang Islam seperti Utsmaniyah dan Kesultanan Golkonda India, tetapi secara keseluruhannya ia masih tidak mencukupi. Portugis sendiri membuat seolah-olah ia adalah perang antara Pakatan Antarabangsa Kristian dan Pakatan Antarabangsa umat Islam. Pedagang Islam yang meninggalkan Melaka memberi sokongan kepada kota-kota Islam yang lain. Akibatnya, pada abad ke-16, kita melihat kebangkitan banyak kesultanan yang berkuasa di pelbagai pulau termasuk Kesultanan Aceh dan Kesultanan Mataram. Disebabkan mendapat tentangan dari penduduk tempatan, campur tangan kuasa Eropah yang lain dan peluang yang lebih menguntungkan di Brazil, Portugis telah meninggalkan Asia Tenggara menjelang tahun 1600. Tempat mereka diambil pula oleh Sepanyol. Tentera Salib Sepanyol. Orang Sepanyol seperti Portugis telah taksub untuk menukar wilayah itu dan mereka telah berjaya daripada pendahulu mereka. Jadi pada tahun 1571 mereka telah memusnahkan Kesultanan Manila di Filipina dan menakhlukinya. Mereka membastiskan kepulauan Filipina sebagai penghormatan kepada Raja Philip II. Kerana Sepanyol, Filipina bukan Islam hari ini. Kejayaan mereka mengundang kuasa Eropah lain ke rantau ini, iaitu Belanda yang mula-mula tiba di Banten pada tahun 1596. Menjelang tahun 1602, mereka menubuhkan sebuah syarikat bernama United East India Company atau VOC dan mula melancarkan perang untuk mengambil alih perdagangan rempah. Pemerintahan Belanda. Belanda tidak seperti Sepanyol dan Portugis sama sekali tidak berminat untuk menukar agama Islam. Walaupun mereka marah kepada Portugis dan sebagainya, mengusir membalik mereka dan menggantikan mereka dengan cara mereka tersendiri.
Mereka menaklukkan Maluku pada tahun 1605 dan Jakarta pada tahun 1619 yang menjadi markas mereka. Mereka menamakannya Batavia. Satu lagi ketibaan di tempat kejadian iaitu syarikat Hindia Timur Inggeris yang pada mulanya tidak berjaya di rantau ini seperti Belanda. Namun bersama-sama mereka melakukan sesuatu yang tidak pernah dilakukan sebelum ini. Menjelang 1620, Konstantinopel terpaksa mengimport rempah dari Eropah Barat. Menjelang tahun 1700, kebanyakan orang di Kepulauan Melayu beragama Islam atau Kristian. Hindu dan Buddha merupakan agama yang telah merosot. Namun mereka masih berkembang di beberapa pulau seperti Bali yang masih pada hari ini majoriti Hindu. Kemasukan Islam. Mengapa wilayah ini menjadi Islam? Jadi sekarang mari kita bercakap tentang bagaimana penukaran kepada Islam berlaku. Apabila orang Islam mula tiba di Asia Tenggara, agama yang dominan ialah Buddha dan Hindu. Kawasan itu adalah bahasa Sanskerta sepenuhnya kerana mereka mengikuti banyak amalan yang terdapat di benua Persia India. Kedatangan orang Islam mengubah demografi di bandar-bandar pesisir pantai yang lebih kaya, tetapi kawasan luar bandar masih tidak berubah. Bandar yang lebih kaya ini mempunyai mahkamah syariah dan madrasah. Kadang-kadang pemerintah kota-kota ini melancarkan perang terhadap kawasan luar bandar yang membawa kepada kawasan ke dalam kawalan mereka juga. Di samping itu, ulama madrasah keluar dan berdakwah. Sebelum kedatangan orang Eropah, walaupun mereka tidak begitu berjaya, terutamanya kerana sifat Hindu dan Buddha jauh berbeza daripada Islam. Sebagai contoh, walaupun selepas penukaran agama, ramai orang Islam yang baru tu seminum arak, berkahwin dengan orang bukan Islam dan ada juga yang membakar mayat mereka. Namun yang terakhir ini dengan cepat digantikan dengan hanya memuja dan mendoakan si mati. Ini sudah tentu generalisasi kerana orang-orang di kepulauan itu sangat pelbagai dan mengikuti amalan yang sangat berbeza. Kekejaman Belanda dan Portugis adalah faktor besar dalam mendorong orang ke arah Islam. Apabila orang Eropah menggantikan golongan elit Islam, mereka berpindah ke luar bandar dan berinteraksi dengan masyarakat petani. Orang Eropah mengenakan cukai kepada mereka ke tahap yang kejam dan memaksa mereka menanam tanaman kontan sehingga berlaku kekurangan makanan. Apabila Belanda mengisytiharkan monopoli ke atas buah pala, mereka keluar dan membakar ladang di seluruh Asia Tenggara dan menghapuskan penduduk tempatan yang menentang. Jadi para petani berpihak pada golongan elit Islam yang berpindah dan perlahan-lahan memeluk agama mereka dan perlahan-lahan mewujudkan negara dengan penduduk Islam terbesar di dunia.